Happy Holi, Happy Holi. Guys, please come and buy. Begalau, lamayona bithang mana manchi negas ne? Para pisha. Nay, pisha burja sabay. Mas kau sudah kau bakal usup pernah lain dang. Pisang dong, pisah pisang dong. Exo hati ne. Ang boleh sih jangan join jadi sih sandang. Ang kulog lagi nala ya. Dah bu, ang masih lagi kita akan drama. Bandar. Ay, kiki kuri buta kau sih? Bandar. Bandar. Bandar kuri buta boleh. Mekuri. Mekra mana orang ne? Biasa siar sih ne. Is ni kalau rasa bapa saya sekarang. Kau yang no put buna? Isilo mai isilo. Dah susah macam mana? Nak put barang ni? Ay kari. Isu. Ay mana nak jasa guys? Kiri. Kau sudah kalah rambut kita. Kau tanya mau minum susu dong. Hamara kalu, halo kalu. Kalu selfie sudah. Kira? Berapa? Hey. So guys. Holi kelihatan ni, mungkin mesti ni buat holi jenis apa? Hanya bermula jam tangan kadang kami hebat dia dong. Aisyah kita pun jalan lagi ni, show ni. Mina kita senang jam holi. Holi kelihatan orang kita senang. Aku mungkin lagi bye. Happy Holi. Isilah mungkin pun kadang. Sampai apa? Mantelam. Aisyah no. Bye bye. Si mana awak mesti holi ya? Kita bisa. Nona so kau harus cari mana orang pun nelaya. Harus cari mana dila. Mesti ya. Nih sana jeng saya soli pun nelaya. Iman sup sup je. Kek tu aku tu kek kamu lulus sih sah. Kay dili. Kek tu kor kay dili boleh. Ada sejeng berdini.
Holi pura halakje holi ma ma ji holi ma holi ma ji holi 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 তোর নাম কি আসলে তোর নাম কি আসলে সন্দীপ না সঞ্জিত